Tongan Filmmakers Association presents sounds. 10 short films, an hour of comedy, action, drama, and more. Eh, Tawal? Tawal, koy. Kaya. Tawal. Nono, Tawal. Tawal, koy. Papa, ito ni masih, Tawal. Alu, katu ko tayo mahino. Ay, kita ko alu, katu ko mo. Una to. Tawal. Start, ako yun ito ha, uwin. Ay, ito mati iyo. Ay, mo kita iyo. Mati iyo na. Eh? Ay, mo kita iyo. Hindi na, mak, ito ka polisi. Ay, may hindi iyo. Ito ka iyo, nono? Ay, kata-ata, peko, di ka tayo lang. Ito ka iyo iyo. What? Mawis tayo. Okay, pila, kita ka iyo. Maiki, aku mau rugi. Maiki tutu. Abi kimu ay. Itu tu kau tutu. Iya bon. Emian. Kita lagi sih. Apa? Eh kata apa? Kita itu mahin. Ah, tamat eh. Tuk kau tamat. Okay. Tao kasi ay nono. Gusto ko din. Paano tayo mag-iingat? Tao kasi. Eh, ilo tuko fe, ilo. Kau kau kita harus di sini, kau mau di sini. Tukar tanah ini, kau mungkin tuan saya kau gila loh macam mana? Tempat itu hein, iu. Oh, kau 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 tempat apa? Tempat apa? Tempat apa? Okay. Kau William ni, pemain Jordan. Jordan, where we going? Man, don't ask me, ask Wesley. Where we going? Ada ke? Tukar tanah. Kau leh kampanye. Kau ke? Kau pun masih ikut yang kau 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 ni kau kita hulu. What the heck, the third game? Oh, wow. Jordan, where are we going? Don't know, don't ask me, man. Okay. Maybe she's deaf. Okay. Masih. What the fuck? When you go on, why? Why did you bring the camera? Ke Asia ini. Mana ke pakai kamera ini? Hei, cara tahu ni betapa teh. Matun. Tuhan. Ya ni, Tuhan. Tapi mana ni? Kehal, mesti dah ya. Shh, fikir kita mati. Okay. Masih kau tama? Tak kau tahu mai kau tahu macam apa buat kau kerja di muka ramai. Tama teh ini. Oh, tu pergi pakai.
Tempo vini. Ayo, kau buka tak? Masih kau tambah. Ini lah tinggal lah muda ni. Tambah teh. Tambah teh ni. Okey, okey. Teh. Papi. Hei. Masih kau begini. Tempo kita mati ya. Tahu, tahu, tahu. Kau fikir ya? Kau tempo ni ya? Tahu he? Kau fikir halam masih halam. Tahu he? Kau fikir halam. The road was back over there. Oi, nak talam lagi. Kau fikir halam. Tahu he? Oi, mui kau. Kau fikir. I already said the thing is over there. Kau fikir ya masih? Tahu lu, tahu lu betul. Wait. Kau. Oi, nak tahu fikir. Kau tak. What's that? Kau tak ini. Kau. Kau. Kau ini. Ore na. Tai ne. Tai ne. Ko fe ia hala ha mo re mo re. He? O ke ia hala he ni tai ne. You know ko ke ia. Do you know where the road is? Tai ne ga ta ki mo a ma u he te ga ta ki te hala ha mo re mo re. Mo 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 ma. E ga ti ai. Ko ko ga ta mo i mo. Ko ta mo ta mo i mo. Thank you. Ko mo to hala be. I said that you didn't. Go here, baby. Go here. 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 Go Hey, hey, hey. Oreva. Go mama kau ni. Go ha me go ni. Hey. Oreva ni. Go mala. Go mala. Go fi. Go tai ni. Go fi tai ni ya. Go go ni mo. Go go. Hey. Go fi ya me go ha go dog ve. Get in, Nick. Daddy, miss. Daddy, what? Come on, where's the turn? Run.